Hai, Assalamualaikum semua. Alright, ini video aku yang kedua pasal pengalaman aku pergi Sweden masa 2023 hari tu. Kalau korang nak tengok bahagian pertama, boleh tengok dekat video yang sebelum ni. Aku akan bagi link. Alright, pada hari yang seterusnya, kawan aku, Eric, iaitu kawan aku dekat Sweden, dia bawa aku pergi sebuah skatepark dalam bangunan ataupun indoor skatepark. Alright, jadi aku tak pasti apa nama skatepark indoor ni, tapi aku ada ambil beberapa gambar dekat sekeliling dia. Dan dekat Google Maps, dia tu berdekatan dengan sebuah tempat dengan sebuah rock climbing gym ni, nama dia Skånes Klätterklubb. Jadi dekat skatepark indoor yang agak besar ni ada macam-macam obstacles, ada ledge, lepas tu ada rail, ada bank apa semua, dan juga ada sebuah bowl yang besar ni. Alright, jadi aku taklah pandai sangat main bowl, tapi aku dah sampai dekat situ kan, jadi aku just pusing-pusing je lah dekat dalam bowl tu, rasa seronok. Tapi sebenarnya waktu kita orang sampai dekat skatepark tu sebenarnya dah nak tutup dah. Jadi aku dengan Eric dan ada seorang lagi bekerja dekat situ. Kita orang skate dekat situ dalam lebih kurang masa sejam je macam tu, and then kita orang kena pergi dah. Alright, lepas tu pada petang hari tu juga aku rasa macam nak pergi jalan-jalan kaki. So Eric dia bawa aku pergi sebuah tempat ni, dia macam reserve alam semula jadi ataupun nature reserve. Nama dia Nobelofts Mosse ataupun bahasa Inggeris dia Nobelofts Marshland. So macam ada tanah paya kat situ yang, tapi of course boleh jalan-jalan kaki, ada banyak macam path untuk korang jalan. So this is another reason why we really like. Jadi ini adalah sebuah kawasan lapang yang memang sangat best kalau korang nak jalan-jalan waktu petang. Nampak sangat cantik, pemandangan kanan kiri memang padang meluas je, ladang meluas je. Tapi walaupun waktu tu mendung, Alhamdulillah tak ada hujan langsung lah. Jadi cuaca sejuk, nyaman, angin pun ada dan tak hujan. So memang best. Dan aku rasa masa waktu aku pergi tu macam musim hujan sikit. Jadi setengah bahagian daripada marshland ni macam ada banjir sikit. Dan juga kat sini aku rasa ada macam ladang lembu. Jadi ada banyak lembu kat situ. Again. Is that guy trying to mate? Kemudian ada juga banyak burung-burung macam yang kita boleh tengok dekat punya papan tanda tadi. Alright, lepas tu ada satu part ni macam adventure sikit. Kita orang kena lalu dekat bawah jambatan ni. Tapi masalahnya kat waktu tu air macam dah naik. So nak tak nak kita orang kena lalu dekat atas barrier yang sempit ni. Nice. Okay. See, it's really quite close. Usually it's more like a creek coming here, so it's not this big. Never this much water. Ya, of course, waktu aku nak jalan atas barrier tu, aku kena imbangkan badan. Jadi aku taklah rekod sambil berjalan kat situ, aku rekod sikit je klip. Lepas tu kita orang lalu dekat lorong yang berada dekat sebelah landasan kereta api. Jadi ada banyak kereta api lalu lalang. Right, kemudian ni ada seorang ni jauh tengah jalan seorang, mungkin dia pun tengah macam nak jalan-jalan ambil angin juga waktu tu, ataupun mungkin dia kerja, aku pun tak tahu. Okay, lepas tu kita orang ada jumpa satu pokok apple liar ni, dan ada apple gantung kat situ. Aku main petik je, lepas tu aku terus makan. Alright, so itu first time aku jumpa sebuah apple dekat yang tergantung dekat atas pokok, sebab of course dekat Malaysia kita tak boleh nak tanam apple, dan sebenarnya apple pun nampak dekat dalam supermarket je kan. Jadi bila nampak apple dekat kawasan liar macam ni, memori yang sangat menarik lah untuk aku. Dan terus jalan, dan kita orang jalan lagi, memang kiri kanan pemandangan just ladang luas macam ni sajalah. Memang nampak sangat cantik.
Alright, jadi sampai tu je video aku untuk kali ni. Terima kasih sebab tengok, dan mungkin lepas ni aku boleh sambung lagi cerita pasal aku dekat Sweden ni. Tengoklah, mungkin aku tak bertangguh ke harapnya. So, mungkin video lepas ni mungkin bulan depan ataupun tengok aku pun tak pasti.